Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita ada dekat kedai keri antarabangsa. Tunggu anak-anak tu pergi beli keri antarabangsa. Nak sangat kedai. Apa? Kita tunggu. Panjang pun. Banyak. Nampak apa dah tu? Kau boleh nampak? Kabur je tak boleh lah. Banyak sangat. Dia macam tak boleh. Aku kota panjang. Jangan pergi. Memang pergi je. Apa kita tunggu lah. Bukan selalu kan datang sini. Cicik lah. Okay, right. Can't be right.